بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأتباعه أجمعين وبعد قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلمه في دارين آمين والسنة للغسل الواجب والمندوب تسمية ندي كان bagi mandi yang wajib dan mandi yang sunat sunnah lil ghusl al wajib wajib naat bagi ghusli wal mandubi naat sekali lagi atauf daripada wajib usli al mandub sunnat tasmiyatun sunnat baca bismillah tasmiyatun maksudnya pada sama yusmi tasmiyatan daripada sama yusmi nama ringkas bagi ucap bismillahirrahmanirrahim contoh enmadia saleh basmalah basmalah untuk antara wazan yang selalu yang dipakai untuk menunjukkan istilahnya alamun nahti apa nama pendek basmalah hawqala istarja istarja istirja sumbah macam tu taawadha ni sama ism tasmiyatan sunat tasmiyatun awalahu fi awalihi pada awalnya wuduk uh, sini asal usli wuduk itu lepaslah wa izalatu Qazarin. tahirin itu juga menghilangkan benda-benda cema yang suci dia cema tapi suci boleh hingus dia, dia cema tapi taklah najis itu juga dari telinga dari hidung itu istilahnya suci tapi cema saya keluar pada tempat-tempat lubang-lubang macam tu Dia cemar walaupun bukan najis uh, Mani Dia bukan najis Tapi cemar eh, Istilah cemar Qazar Contohkan mani Seperti mani Wa mukhato Dan juga kahak Dan kahak Siap yeah. uh, Wa najisin Atau daripada qazarin Wa uh, dan sunat juga izalatu najisin hilangkan najis kamaziin seperti mazi siap dia bagi contoh satu tu yang lain tu carilah benda najis lain ha, uh, apa nak sebut jadi kalau ikut nisbah kita bicara wuduk ni jadi niat ambil wuduk untuk mengatakan air seluruh badan uh, tu atau istilah rukun macam tu jadi bila dia balik pada benda sunat ni maksudnya kita dah sentuh air dah niat aa, barulah cuci yang sulit-sulit ni antaranya hilangkan benda cemar tu Hari tu kita ada sebut ada orang ajar kefiat mandi yang dia basuh cemar tu niat idak lagi kan tapi basuh-basuh-basuh tu basuh, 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 basuh dulu, tu baru mandi tak dah kita sentuh je air niat lepas tu Sebelum nak meratakan air seluruh badan tu. Pasal cuma tu dulu. Ha, yang tu betul lah. Eh? Yang tu kau yang disebut ulama' tu. Jadi tu yang bismillah lepas tu. Kalau ikut. Ha, kalau berdasarkan tertib disebut. Bismillah lepas tu. Izzalatul Qazarin dulu. Begitu juga tu Najisin. Lepas tu komo-komo istinsya. Ha, Baru disebut tertib. Uduk satu-satu. satu, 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 satu. Ha, tu atas jalan kamil. Ha, kamil ni maksudnya kita buat sesuatu ibadat dengan sempurnakan rukun atau dan juga benda-benda yang masnun dia, benda yang disunatkan. Itulah dikatakan kamil. Apatah lagi kamil, kita jaga pula yang benda-benda ada khilaf ulama yang mengatakan dia wajib. kita kalau kaedah okay, kita asal sunat tu pun buat juga. Ha, buat macam tu nama dia kamil. Pasal keluar daripada khilaf ulama mengenai wuduk yang kita buat ni supaya tak ada siapa mempertikaikan kesahihan wuduk mandi yang kita buat. Ha. Baik, contoh najis ni kan macam seperti mazi. Wa in kafa lahumal ghusl waslatun wahidatun. Sekalipun memadai lah untuk lima lizalati najis wal ghusl memadai untuk keduanya kafa fa lagi lahi kafa ghusl latun wahidatun oleh basuhan yang sekali. Itu quote Muhajjar dia kata cukup wa in yabulu min uh, wa in sudah habis tu wa in yabula man anzala qabla an yaghsila li yakhruja ma baqiya bi majrahu wa an yabula ay sunnah dan disunatkan ay yabula bahawa kencing uh, man anzala oleh orang yang anzala yang keluar mani ia qabla an yaghtasila sebelum bahawa mandi ia Ia man anzala tadi jadi sebelum mandi kalau ada orang inzal sudah kencing dulu pasal apa li yakhruja ma baqiya bi majrahu supaya keluar barang yang masih tinggal bi majrahu majrahul baul majra tempat laluan laluannya kencing ataupun bimajrahu faham daripada man, anzala bimajrahu uh, majra mani sah tu pasal domir tu kau ada masalah kencing kan dengan mani tu jadi keluar inzal mani sunat kencing supaya keluar ma baqiya bimajrahu majra baul boleh kalau asal situlah tempat laluan kencing tu laluan mani laluan mani dan laluan kencing sama sama sebab itulah juga kalau kita belajar ke depan nanti jumpa insya-Allah. Pasal laluan kencing dan laluan mani sama. Mani tak najis, tak. Air kencing najis. Sedangkan air mani lalu kat laluan kencing. Patutnya bila laluan kencing dilalui oleh mani, air mani pun mutan najislah dengan sebab lalu di laluan laluan kencing. Patutnya gitu kan? ke tak? Kaedah kita ada kaedah kata-kata ke depan jumpa istilah asal dengan qalib asal dengan qalib mana asal bukan kira qalib kalau keluar kencing lubang kencing tu lah ada yang tak selain pada kencing keluar antaranya mani mazi yang suci itu mani je jadi mani suci kencing najis mazi najis walaupun qalib laluan tu adalah air kencing kejiman najis jadi golabah tu najis lah. tapi bila mani lalu uh, mani ialah suci antara laluan kencing yang najis golibnya kencing yang laluan tu adalah bila dia najis laluan ni pun muntah najis lah. jadi keluar kencing ni golib mani as, suci bila bertembung antara benda yang memang asal suci dengan ghalibnya najis menasal, asal nah, tu jumpa ke depan tu yang tu pun panjang saya duduk mengaji tu benda besar tu mahamkan masalah kita keliling antara keedah ghalib dengan asal ghalib dengan asal saya sejak dulu bila faham-faham bab ni kalau mengajar orang dalam bab fik ni kita ajar orang awam -orang. orang mengaji lagi lah kena faham orang awam pun kalau saya sebut nisbah saya bawa -orang ngaji bawa orang awam saya dapat pengetahuan tu rasanya mahal sangat saya kata mahal tu siapa bila boleh kita selesaikan antara golib dengan asal tu besar tu kalau mau tengok alah itu je ha. tak besar tu besar tu kalau orang duk bahas masalah duit masalah telur ayam tak basuh kan Situ ha. situlah masalah ni golib telur telur kalau ayam itu pun kita ada sebut sekali lalu. Ke depan nanti dia ada sebut lagi lah masalah walib ngasal asal ni. Masalah cuci najis apa. Laluan telur ayam. Laluan najis lah. Satu lubang lah. Keluar najis. Ha, macam mana mani. Laluan mani adalah lubang najis lah. Lubang kencing. Oh tu. Mani tak jadi najis. Ha, Semua tu lah. Laluan telur ayam. Laluan berak dia. Keluar sama lubang Sama golipnya najis. Telur suci. Cengkerang dia pun suci. Tapi laluan golipnya najis. Jadi telur tu adakah dia jadi muntah najis? Atau pun jadi najis dengan sebab dia? Tak. Dan, telur tu sendiri dia tak najis. Pasal asal dia suci. Dia asal suci. Golip najis. Mana nak menang? Menang asal golip? Mana asal? <tuh> telur yang keluar daripada Laluan, walaupun laluan tu golib yang najis, telur tu suci. Telur tu suci. Wajib ke basuh? Jika tidak ada apa-apa memang terang-terang kat situ, air najis, tak wajib basuh telur tu. Bukanlah nak, nak menyokong supaya jangan basuh telur. Bukanlah gitu Tapi nak sebut kata, antara asal dengan golib, mana asal? Telur tu suci. Tapi kalau kat telur tu ada darah, ha, lepas tu jadi golib lagi pula, jatuh pula. Jatuh pula kat lantai. Lantai tu pula bergolek-golek-golek-golek. Katalah ayam daging tu kan dari tempat kumpul telur ni. Eh. Golek tai ada situ. Golek-golek-golek-golek. Lepas tu kutik-kutik-kutik pula susun-susun-susun. Golipnya semua Najis Golipnya Tempat golek dia. Tempat dia letak situ. Tangan orang pegang bukan dia basuh. Kan? Pegang-pegang telur susun-susun-susun-susun. Golek najis. Tapi asal telur adalah suci. Kita pergi kedai, pilih. Kita pun boleh pilih, pilih. Tak ambil yang ada tahi, tak pilih yang ada darah. Kita ambil semua yang suci ya. Walaupun telur tu tak masuk air, basuh tempat cuci apa. Pilih yang ni. Untuk wajib ke basuh telur tu? Antara asal dengan ghalib, mana asal? Selama-lama ghalib. Tapi kalau kat situ ada tahi, kat situ ada darah, wajiblah basuh pasal Bukan asal dengan golib dah. Yang tu asal yang suci. Tapi sekarang najis yang yakin ada kat golib telur tu. Uh, wajib lah basuh masa tu. Ha, uh, yang tu yang kita banyak dengar tu, Tok Guru yang suruh basuh telur tu pasal apa? Pasal antara rolip tu pula tu, walaupun ada satu sakit yang mutan kita pegang yang mutan ni, yang memang ada najis, tak basuh pula, dia akan melaratkan najis yang lain. Uh, sebab tu nak cermat dia, basuh dulu lah. Basuh dulu. Itu uh, tu yang ada hukum-hukumnya itu tu. Hmm, sikit sana sebut. Itu masalah tu Kalau ikut macam-macam masalah lain. Macam semayang atas jalan raya boleh ke? Jalan raya kan najis. Jalan, batu. Tak. Kan najis. Lalu Lalulah anjing lah. Apalah. Itu kalau jenis ada anjing ni tak ada apa-apa pun. Jadi memang bukan najis lah. Boleh semayang atas jalan. Tak ada lapik apa-apa. Boleh. Asal suci. Nah, Itu lah. Wa so. ba'la izalati qadar. Saja sebuah isu Walid Asal Banyak orang jumpa ni Selepas hilangkan Benda yang cemaah ni Sunat Madmadatun Ehwa sunnah Madmadatun Di sunat kan Madmadah Madmadah Madmidu Mad Madotan mad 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 Wamid madon Tasrif kita guna Sini lah yang Baca wajah tu Baca ni Kita boleh tahu Asal usul kalimah tu Wastinsyak Istansyakoh uh, isyak air ke hidung semua wuduk kemudian barulah wuduk uh, wuduk untuk mandi niat niat dah ni awal lagi lah aku angkat dah besar kerana ta Allah Ta'ala ni niat, -niat mutabarah ni lepas uh, jadi wuduk tu nak apa perbuatan tu perbuatan wuduk niat niat dengan niat mandi ya. jadi niat-niat mandi perbuatan je perbuatan wuduk semua wuduk semua fi'lu wuduk ada yang sebut sini Wuduk tu perbuatan wuduk. Siap. Jadi nak niat apa? Tak payah niat apa lah. Kalau nak niat juga saja ke wuduk oh, Allah SWT. Siap. Kalau nak niat juga. Hmm. Kalau tak niat pun perbuatan wuduk tu. Kamilan. Ay wudu'an kamilan. Siap. Letibak li Nabi Muntabak. Kerana perbuatan Nabi yang diikut. Jadi kefiat macam ni adalah amri Nabi Muntabak. Jadi kalau ada orang nak kata yang inilah uh, mandi mengikut uh, hadis yang sahih. oh, kan. Dia sebut itu. Memanglah hadis sahih kita pun tak nafikan sahih itu. Tapi janganlah bila tak ikut tertib dengan meninggalkan benda-benda sunat jadi sebelum mandi ambil wuduk tak sah mandi ke siapa? Menyalahi sunnah Nabi. Uh, memang istilahnya menyalahi sunnah tapi menyalahi itu menyalahi adakah sampai batal tak sah ibadat? Nah, itu lah. Kan? itu yang kalau sentot tak faham hanya ambil kawaid macam tu umum uh, bukan musyahid atau keluar hukum macam tu nak keluar hukum atau yang keluar hukum rapat eh, banyak lah hmm. sekejap Wudu'un kamilan itibak Rawahu syaykhan Mereka akan hadis Yang Rasulullah dia ber, berwuduk Dia berkoma-koma Isa'i berwuduk Sebelum dia meneruskan mandi tu uh, Diriwayat oleh Bukhari Muslim Syaykhan dalam hadis adalah Bukhari Muslim Wisanu lahu istithabuhu ila al-faraghi dan disunatkan istithabuhu menyertai gerakan dia hmm. istithabuhu sunnah lahu istithabu ila al-faraghi hatta law ahdasa uh, Islam mengekalkan dia domet tu istithabuhu wudu' Sunat mengakalikan akan wuduk ini ila al hingga selesai. Farag ay farag al Hingga selesai mandi. Hatta law ahdasa. Goyah sunat tu sehingga kalau berhadas orang. Eh hadasan asghara. Sebagai hadas kecil. Maksudnya tengah dah habis wuduk tu nak teruskan mandi. Dia tengok dia kentut. Dia oh, nak kemaluan. Adalah dia buat benda-benda yang membatalkan. Uh, sunat lahu iadatu. Sunat yang bagi dia iadahkan dia. Satu keedah kalau ikut dengan tertib sunat ni disebut sentuh je niat mandi wajib buang cuma-cuma faham tu juga bila cuma tu lubang yang sulit-sulit yang akan membatalkan wuduk bila kita bersentuhan dengan dia kemaluan kubul dubur uh, masuk siap, siap jadi niat lepas tu sentuh je niat cuci yang cuma-cuma ni untuk wuduk jadi yang celah-celah yang lubang-lubang Tempat lubang keluar tu khasnya begitu juga tempat macam-macam telinga, hidung, semua dah selesai dah. Semua dah selesai dah. Ambil uduk. Jadi sagi tak, tak payah usik lah. Yang tempat-tempat yang boleh menyebabkan batal tu. Di atas dia kata sunat isi mengekalkan wuduk ni. Itu uh, Tu yang kalau dia tengok tersentuh, kencing, kentut dalam tu. Katalah gitu. Ha. lah yang ada. Wa za'amal wa zhamul mahamili ikhtisasahu bil ghuslil wajib daifun dan bermula macam tidak bermula sangkaan syekh mahamili istikh uh, ikhtisasahu akan tentunya ia wuduk ni bil ghuslil wajib dengan mandi yang wajib saja za'muhu ni daifun adalah daif jadi dia nak tunjukkan apa tertib ni sama je dengan keedah mandi sunat. Mandi sunat Jumaat. Eh? Kita nak mandi dengan kifat ni. Sentuh je air aku. Mandi sunat kerana ta Allah Ta'ala. Komo, isap air gedung. Wudu. Ha, sebelum tu bahan tu cuma-cuma-cuma cacu cuci air eh lah tu. Ha, jadi sebelum kita nak mula. Komo-komo isap air gedung tu. Cuma-cuma tu, tu cuci dulu. Ha, yang ni kata. Ada setengah-setengah dia istilah cuci kotor dulu. Nak mandi cuci kotor dulu. Uh, bukan nak mandi cuci kotor dah betul niat jangan uh, bagi betul sikit ayat kalau nak guna ayat tu uh, sentuh je air niat lepas tu cuci kotor lepas tu uh, istilah cuci kotor tu istilah tu kozar tadi lah cuci kotor lepas tu komo-komo isi air ke hidung Ulu. jadi bila cuci kotor tu apa terselit-terselit tu kita tak sentuh lah, lah. yang rumit-rumit tu Jadi sangkaan yang mengatakan wajib uh, mandi wajib saja ada uh, hukum wuduk ni daif. Wal afdalu ada mutakhiri ghusli qadamaihi anil ghusli. Dan kata dia afdal afdalnya adalah ketiadaan mentakhirkan basuhkan dua tapak kaki dia anil ghusli daripada mandi. Maksudnya teruskanlah mandi habis basuhkan semua. Bukan takhirkan qadamai. Kama sarah bihi fi rawdah seperti mana kata tak sunat takhir itu Imam Nawawi dalam kitab Radha dia wa in sabata takhiruhuma fil bukhari sekalipun sabit oleh takhir keduanya qadamain tu dalam kitab bukhari kalau baca hadis dalam hadis bukhari ada rasulullah dia mengkemudiankan basuh qadamain dua tapak kaki dia dalam uh, kaifiat mandi jadi saya ajar kaifiat mandi rasulullah macam mana last sekali tapak kaki Huh. Siapa? Hadis Sabit Bukhari. Wow. Macam mana? Uh, Ulama' kita ambil macam mana? Dia dah bahara lah macam-macam kan. Satu kalau ada hadis satu tu. Hadis lain macam mana yang kata Rasulullah tak takhir tu macam mana? Hadis yang takhir tu banyak mana? Bila tu mana kuat? Mana nak ta'if? Mana macam Oh. Kau lah nak buat hadis. Bila tu baca pekah macam ni. Dah dia kata tak sunat, tak sunat lah. Walaupun sabit dalam hadis. Satu tak semestinya apa sabit dalam hadis Bahkan tak semestinya apa yang sabit dalam Quran Itu boleh amal Sebab dia ada kawaid Nak tengok boleh amal tak boleh amal Khas kalau sebut Quran lebih mudah untuk faham Ayat Quran yang mansuh hukum Mana boleh amal Walaupun ayat Quran Masih kekal sebagai tilawah Tapi Tak sah untuk dibuat ibadah Bahkan ada bab kalau buat jadi haram pula Siapa Nak mansuh hukum Cuma dia mansuh hukum dua nanti lawah. Hukum dah mansuh. Tapi tilawah tak mansuh dia tetap yang Quran. Tapi hukum dia tak pakai. Hmm. Ha. Antara hukum tak pakai dalam Quran apa dia? Hukum orang kapi ni kita biarkan je. Lantak dia nak buat apa. Tak usah peduli. Macam apa? Yang penting kita beriman. Dia hak cara dia, kita cara kita. Itu asal, hukum asal Islam sebelum turun ayat-ayat perang. Ha, jadi boleh ke beramal ayat tu? Kalau ikut dalam keedah kita Bukan macam tu lah Keedah kita orang kapi mana boleh biar ha. Cuma kat kita ni Kita kita bukan biar ada reda ke tak Tetap kena benci Kena tak suka Sekurang-kurangnya benci dengan hati Tapi nisbah hukum Kalau orang tanya lah apa hukum dia orang ni Wajib beriman wajib kita. Ha. nisbah kita wajib kita sampaikan Dawah Islam pada dia Asal nak sebut ialah Haa uh, kalau tengok ayat Quran tu orang kafir ni boleh biar aje. Amalan dia orang, amalan dia orang. Amalan kita, amalan kita. Antara ayat Mansur ni, lakum dinukum waliyadin la ikraha fid din. Ah. Ha. Uh, kalau dia orang buat jahat fantazir innahum muntazirun tunggu oleh ni orang pun tunggu juga macam mana kita tunggu akhirat esok dapat balasan sempurna adakah ayat-ayat tu menafikan uh, kita buat sabab sahabat hatta jihad perang sahabat atau seumpamanya menegah perbuatan-perbuatan yang yang mungkar tu di atas keedah kata fasbir sabar ila sabar ila sabar je lah. ayat Quran suruh sabar ni pun berlambak begitu ayat Quran suruh kita tak membalas di atas perbuatan orang kapi sabar di atas kejahatan mereka ayat-ayat Quran semua macam ni mansuh hukum istilahnya dunia tilawah bacaan tak mansuh ni tapi hukum dah tak pakai hukum yang ada kat kita apa ada kat kita Cuma nak melaksanakan dia tu satu hal lah. Uh, nak ajak orang kafir apa kita kerana tak ada kekuatan tapi jangan jangan berhujahkan dengan ayat mansuh untuk mensabitkan hukum tersebut. Tak. Ayat mansuh ayat mansuh. Ayat mansuh adalah ayat mansuh. Siap. Aku tu nak faham ayat Quran mansuh, nak faham hadis, uh oh, kesenak wey. kita baca pekah macam ni lagi senang. Dia siap proses walaupun sabit dalam mukri. Jadi mentakhirkan kodamain itu sekalipun pun sabit dalam Bukhari uh, tak mentakhirkan dua kaki itu. Itu Rasulullah buat uh, ada wajah. Tengok hadis lain tempat lain ulama' dah bahas kita ambil ya dan percaya beriman kita dengan bahas mereka mereka lebih pakar memahami permasalahan ini daripada kita. Ambil ya pendapat mereka. Sekejap. Itu pun disiplin belajar. Itu antara rukun yang wajib kita belajar ni supaya ilmu ni ilmu fiq belajar ilmu fiq Imam Bukhari pun belajar fiqh <tuh>, Atau lalu ada orang tahu Imam Bukhari ni dia Fik ikut siapa? dia ikut Aisyah fiq uh, antara ulama' tu apa bukti kata Imam Bukhari ikut fiq syafiq pasal dia tak buat mazhab dia dia tak ada mazhab Bukhari kan ada Waktu setiap ulama dulu dia masih ada mazhab atau istilahnya dia ada cara manhaj perjalanan siapa dia ikut. Jadi kalau ikut riwayat daripada Bukhari masa hidup dia dulu dia ikut siapa? Dia banyak ikut qaid Imam Asy-Syafi'i rahmatullah alaih. Jadi dengan bahasa dia dengan bahasa lain Imam Bukhari ini adalah Syafi'i mazhaban. Ini sebab amalan Syafi'i mazhaban. Wa kalau atas nama perdamaian dengan apa yang telah dirumus oleh ulama ahli sunnah dinamakan atas akidah asy'ariyah maturidiyah walaupun ni orang ni nisbah zaman lebih kurang dia dengan bukhari muslim uh, terlambat aja sikit nisbah zaman tapi apa yang diakidahkan yang telah dirumus oleh Abu Hasan Syari Abu Hasan Waturidi itu dah ada dah sahabat awal zaman Rasulullah lagi ha, cuma tak lama Abu Hasan Syari Abu Hasan Waturidi pasal zaman tu dia bukan muncul mereka ni duduk belakang di atas mereka yang mengumpul satu nama tu letak ada mereka bukan apa yang dia letak tu asing langsung asyairah maturidiyah ni daripada apa yang Rasulullah ajar daripada para sahabat tak ada sekalipun atas bilang nama wujud kidam bakok ketauhid sikit tu kan atas kita belajar ni masa capi'i ada lapas niat eh, Rasulullah tak ajar Rasulullah memang ada tak ajar directly tapi apa yang diambil faham oleh ulama' dengan hukum yang telah dikeluarkan tu boleh diambil faham secara indirect ha yang dia bukan dengan hanya lafaz dan hadis tu tapi boleh dipaham dengan dilalah-dilalah berdasarkan hadis lain dan kawan-kawan nak memahamkan daripada Al-Quran hadis dengan kawan istimbab khasnya uh, ulama-ulama ini ni pakar dia reti satu kita disuruh rujuk pada ulama selain daripada Al Quran hadis atau nama panduan taraktu fikum amrain disuruh juga kita bertanya fasalu ahli zikri kalau anda kata tak payah pakai ulama, campak parit ialah perukut Al-Quran fasalu al ahli zikri tu. Ha. Dah bahkan dicicca kalau tak ikut jumhur ulama, aku banyakkan ulama sedangkan Quran sebut siapa yang waman yushaqiqir rasul ba min ba'di ma lahumul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Hmm. siapa yang syak dengan apa yang datang oleh rasul wa yang syakhi rasul min ba'di ma lahumul huda selepas jelas apakah petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah ni dengan Rasulullah bawa Rasulullah hurai Quran Rasulullah cerita lepas tu ada ulama-ulama mujtahid kita ambil faham daripada Quran hadis ni dia keluar ke hakam itu dia ada wayat tabi' wayara sabilil mukminin. dia tak ikut... dia mengikut wayara sabilil mukminin lain daripada jalan mu'minin siapa mu'minin ni bukan Nabi Rasul kan siapa wayara mu'minin ni mujtahidin lah mukminin mula tangan jamak wa ya tabi' wa ya sabil al mukminin wa ya tabi' wa ya sabil al mukminin wallahi ma wa nuslihi wa jahannam kami akan paling ya, macam mana berpaling ya uh, orang sebelum ni wa nuslihi jahannam kami masuk ana neraka oh, macam masuk cerita masuk neraka tu eh? ada ancaman masuk neraka tu bukan saja man amila malaisa fi amrun fa huwa raddun ni wa ya tabi'a wa irasami lil mu'minin ni wa lihi ma tawalla wa rasulihi jahannam ni macam mana yang Quran ni waktu tu dia orang bahas adil bab tu hangat apa tu pagi ni sebut benda tu jarang sebut saya bab tu ni belakang ni tak sebut balik saya tak nak sebut saya bab tu kat dua angin apa tu hari ni tu itulah baca-baca kitab ni kita pernah bahas dulu sebut dia tu dia, dia muntah balik kan. Eh. Ha. Dia laluan yang kita pernah cerita dulu so, tu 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 tu, tu, ha lalu dia, keluar balik apa ha, pun keluar. Nak tengok muntah balik ilmu lama-lama ni baca balik kitab-kitab yang dulu-dulu tak baca tu. Ha dia muntah balik eh. Tak <tongan> ingat habis semua lama-lama. Hmm. Ha, tak mahu lah. Ha. Macam tu lah. Memang macam tu pun. Kita dah pergi pernah baca kat tu dulu-dulu dia dulu, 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 sebut dan ni bahas kat tu tu kat tu. Ha, bila sebut balik. Masya Allah. Tak balik dah. Baik. Walau tawadda asna al-ghusli. Baik. Jikalau berwuduk seseorang asnal al-ghusli. Atau ba'da wa tabu ba ghusl Selepas pada mandi. Hasalah lahu aslu sunnah. Dah hasil lah bagi dia aslu sunnah. Maksudnya. Kalau ada orang ni dia mandi-mandi-mandi-mandi. Habis mandi wuduk. Haa. Dapat tak hukum istilah berwuduk untuk mandi tu? Dapat tak? Ataupun asna' al asna' al ghusli, sentuh air, dah niat, buang kotor dulu, lepas tu ambil wuduk, lepas tu teruskan mandi. Jadi hasil tak sunat tu. Yang tu memang ada, kita nak bicara tu lah. Jadi siapa yang badahu ataupun asna' al ghusli dia ambil wuduk, uh, tu disebut alahu aslu sunnah. Hasil asal sunnah. Tak mana, tak ada mandi ada wuduk. Alakinil afdalu akan tetapi afdalnya takdimu. Masih apa? Li amri Nabi mutaba. Tapi ada bahas hasil lah. Hasil. Masih apa? Lepas mandi ada wuduk. Nak ajar kat kita satu perangai, lepas mandi wuduk. Lepas mandi wuduk. Lepas mandi wuduk. Ajar kat lah tu. Cuma kita ni kadang satu benda yang tak ada kat kita niat. Ha tu. Ya. Niat wuduk ada, niat mandi tak ada. Pasal kita ni nak ketuk mana? Tak tahu. Hampa saya tak tahu. Aku hampa dilatih oleh para awliya. Saya tak tahu. Saya sebut saya. Mandi wajib kalau tak ada niat tu. Memang nak mampu. Dah eh? lah. Oh, Wah, itu senang. Tapi mandi sunat ni. Kita tahu mandi sunat tau. Badan kita berbau. Peluh. Bergetah. Apa semua, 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 semua tu. Ha? Eh? Nak mandi supaya untuk supaya jemaat. Kerana nak pergi jemaah Niat tu betul lah. Memang mandi tu pasal nak pergi jemaah Kita tahu badan kita ni tak selesa apa-apa. Uh, ...mandi yang sudah-sudah mandi. Sebab kita itu jumpa ke depan lah. Tapi nak pegang je air tu... ...saja aku mandi sunat. Kerana orang kerana taklah. Ta Bayuh waktu tu. Nak hadir. Ya. Dia jenuh berperang dulu. Kalau tak perang pun. Kalau kita memang dalam keadaan syurul lah. Sebuh bahasa situ lah. Kita duduk sibuk. Kita duduk fikirlah. Ilahi Allah duduk zikir apa. Ni semua ni. Mak orang taklah bagi ni. Aku nak mandi ni. Dia bagi air lah untuk bersuci. Haa. Uh, pegangnya hari tu aku mandi sunat ittiba' alin nabi sallallahu ha, alaihi wasallam ah macam tu ha, masa tu ada niat ha kalau tak mandi sunat jumaat tak ada niat hangpa saya tak tahu saya sebut saya lah ni saya bukan cerita orang lain ni ha, kalau kita duk sibuk kita duk sibuk ada benda yang kita duk fikir memang ajar tutup gua ajar kita istirahat. Istirahat. syukur Istirahat. Fikir. selawat ha, kita buat tu ha, memang duk fikir tu kita nak ikut cara Rasulullah sepanjang hayat selagi hayat di kandung badan ni ha, sibuk ha, tu pegang je ayah kena oh itibak ni Nabi SAW pakai cincin pun itibak ni Nabi SAW oh masa tu kefiat ni masa, masa tu gila punya kefiat tu pakai seluar pun itibak Nabi SAW pakai baju pun oh hadha Nabi tu hadha sawba min ghairi hawlin min wala oh ha, tak nak lupa lupa hmm. cuma buat wajib tak nak lupa ya. yang tu je ya, masih baik tu kata bahawa, kalau ulama' kita tak hurai mana sunat, mana fardu, mana rukun ni rasa berdebu habis amalan kita. Tinggal hak wajib ialah. Hmm. Bahkan hukum semua duk bid'ah, ah, bid'ah, ah, bid'ah ah. masa tak ikut sunat. Sajalah saya rasa tu sikit. <laughs> yang tu macam mana nak boleh sentiasa hati hadir tu. Oh, dia kan sebagai orang tu. Orang macam tu orang yang dah terlatih, orang yang dah duduk dalam kem tarbiah berapa lama dah ditarbiah pula oleh guru pula tu dah jadi amalan darah daging dia tak ada langsung lalai lah dia dengan Allah Ta'ala sentiasa tawajuh tawajuh Allah Ta'ala waktu duk buat kehidupan seharian ni duk selawat sentiasa salam selawat salam sentiasa atas Rasulullah orang macam ni memang hati dia macam ni eh. memang betul maafi qalbi ghairullah tak ada lain eh. maafi qalbi ghairullah maafi qalbi ghairullah ha, Rasulullah ni memang oh, orang yang paling sentiasa dalam sebutan ni mulut dia lah selawat dan salam atas Rasulullah Allah SWT Allah SWT Kat diri dia dia tak doa hmm. Yang penting dapat tauhid Dapat selawat Dapat tauhid Dapat selawat Macam mana nak tauhid Hadir La hawla wa la illa billah Setiap masa Mudah lah Tak kita tu Cuma syarat dia Ni memang kena mujahadah lah. Siapa walazina jahadu fina Lanah dianna Semua lah lalulah Sana sikit macam mana pun atas kita bercara buat mandi niat apa semua ni nak ambil wuduk awal ke nak ambil duduk di ujung ke masa awal tu lepas niat tu ambil wuduk situ uh, hasil hasil lalu lakinil afdalu tapi afdal dia adalah takdimu wa yukrahu tarku dan ni makruh dia jadi bila ada wajah makruh ni, Ustaz amak pun dah ada kawin. Macam mana dia boleh hukum makruh, tak makruh apa? Macam Kenapa tak kata haram tinggalkan dia? Sedangkan dia ikut perbuatan Nabi. Atau ha, tu kata kepakaran mereka menilai apa yang Rasulullah buat boleh mereka meletakkan ataupun oh, tepat hukum yang ni wajib ni sunat ni haram makruh ni harus khilaf aula ni karah tu tanzi karah tu tahrim dia reti macam mana oh mereka ni pakar halus sangat ha, dia nak sebut awal zauqi sentimental dia tentang agama ni dengan perbuatan Rasulullah dengan nak junjung perintah Allah Taala dengan apa yang dia buat pula tu dah diselidik mana yang dia sentiasa buat mana tak pernah tinggal mana yang tinggal berapa kali mana yang jarang buat yang selalu buat yang ada kadang-kadang dia sampai dia kodoh apa yang dia tertinggal yang mana yang mana sekali pun yang dia kodoh tu bukan benda yang wajib apa dia apa dia yang tu lama kita ambil istimbat buat dalil tu dengan tu dia orang pakar nak hukum wajib ke sunat ke haram ke makruh ke harus ke khilaf lah, lah, ke Ataupun nak sebut karah tu tanzih, karah tu tahrim ke Nak panggil rusuh hazimah ke rumah Pakar ini. Ya ni Satu sini dia kata makruh tinggal wudhu Wa bihi sunat ghusli Baik, antaranya kalau nak niat boleh macam ni Naklah berniat seorang bihi sunat ghusli Jadi dia macam mana basuh tangan lah ha, Dah niat saja aku mandi wajib Allah Ta'ala basuh tangan ha, Aku buat ni mandi sunat Kain ngaji lu ada guru sebut Dia tak sebut mandi sunat Ni aku basuh tangan sunat Apa koma-koma sunat Isap air kidung sunat Kita nak hadir hatunya, hadir tu payah kan nak ajar dia antaranya Ambil sentuh air Aku mandi wajib kepada Allah Ta'ala Cuci tangan tu Itibaan di Nabi SAW Aku ikut Nabi SAW Ajar perkataan tu Haa Itulah maksud itibak, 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 itibak. Ayat amru Nabi Muttabak. Jadi, buat tu itiba'an ai hey, kalau contoh nak takdir i'rab tu itiba'an ni nak i'rab apa na'at bagi satu maf'ul mutlaq yang mahzuf dengan fi'il dengan fa'il yang mahzuf asalnya aghsilu yadayya ghuslan itiba'an lin sunnah sikit ah i'rab tu kan eh. guna i'rab tu untuk ada hubung kait dengan perbuatan kita macam mana dan apa kaitan dengan sebut itibak alin Nabi SAW sikit sana itu kefiat beramal siapa buat buat ada orang tak indah pun satu rugi dan tu lah kita tak hidup hati tak hidupkan hati untuk rasa cinta kasih apa perbuatan Rasulullah apa yang dia buat dan kita buat pula semata-mata mencontohi dia jadi, jadikan perasaan nak mencontohi Rasulullah tu. Tu iman besar tu. Tu adalah antara kefiat iman. Apa yang sebut Dia adalah antara dilalah iman. Tu menunjukkan penzahiran tasdik uh, mengimani Rasulullah SAW dan nak itibak daripada apa yang diajar yang, yang dibuat, apa yang disebut nak betul-betul mencontohi baginda Nabi SAW. Jadi niat sunat al-ghusli. In tajarodas jana batuhu anil asgar. Itu pun niat ghusli ini jika sunyilah jana dia daripada ada kecil. Maksudnya dia memang mandi itu dalam keadaan wuduk dia masih ada. Ui, teranya kan? Huh. Macam mana dia mandi wajib, wuduk dia masih ada? Tasbih selalu dalam kitab Ikawun, itulah. Antara keedah kita kalau duduk yang tetap punggung tak tak batal wuduk. Jadi kalau malam ni tak tidur, hari ni tidur duduk. Dalam keadaan dia tidur duduk tu mimpi. mimpi, inzal mani. Mani keluar wajib mandi tapi tak batal wuduk. Mutu dia mandi. Faham tu? Pandai lah dia nak mandi ke mana kalau dia sentuh dia kencing apa batal lah. Ini dalam keadaan dia nak mandi tu wuduk tak batal lagi. Oi. Kencing boleh tak? Berak boleh tak? Sentuh boleh Sentuh lah dia sentuh Cara sentuh betul Dia tak pegang lah dengan tapak tangan ha. Apa yang dia cuci tu Dia cuci lah ya. Apa yang sepatutnya Tapi tak ada benda keluar lagi Kencing berak Ish Memang ha. manusia luar biasa lah Orang jadi macam ni Manusia macam biasa kita macam ni Nak jadi apa? Melantak kuat Minum kuat huh. kejap kejap kencing kejap kejap berak Berak pun 3-4 kali Kencing pun kat 20 kali Katalah gitu dah Kalau tak ada banyak tu pun Maksudnya Benda ni kalau kita nak boleh Macam mana Tidur Duduk Keluar mani ha, Faham tu ha, Allah Allah Lepas tu Nak mandi pula Kencing je tak Berak tak Kentut pun je tak Ish ni memang manusia luar biasa lah. Kita buat macam ni Kita dengar lah Saya tak ada pengalaman so, macam, macam ni. Tidur duduk ada Lani kerap, kerap Tidur-duduk kan. Lepas mayang ni tidur-duduk. Dulu tak pernah kan. Lepas mayang ni letih ni kalau tidur-duduk. Jaga-jaga habis jumlah-jumlah kosong <tid> Tak ada warang. <tid> kalau lepas mayang ngajak tu lain kan. Lepas mayang tak ada aktiviti apa pula. Waktu pula waktu memang letih. Oh siap. tajarrud. Ha saja cerita datang sikit. Ah ha, -jan batu wanil asghari wa illa sikit. Hati -hati. tidak maksudnya nawabihi rafa al hadas. Jadi dia niat sunat wuduk ni ataupun niat wuduk saja ah uh, kalau dah ada hadas dia berniat nawabihi lah rafa al hadas. Maksud nawabihi rafa al hadas ni sah untuk dia niat rafa al hadas. Kalau ikut kalau ada hadas dia niat wuduk tak ada masalah Kalau tak ada hadas Dia niat wuduk pun tak ada masalah Tapi kalau Tak ada hadas Dia niat angkat hadas tak sah Kita bicara dah buat niat dulu hmm. Ni kita wuduk dah subuh hari Nak main duha ni Tak ada benda batal lagi Kita ambil wuduk sekali lagi Kalau kita niat dengan Saja aku angkat hadas kecil Kalau masalah tak sah Niat tu Mana ada hadas Ada hadas kecil buat apa satu niat mana baik ialah nawaitul itu wudhu ah. ataupun nawa itu fardul wudhu ah. ataupun nawa itu ada al wudhu ah. saja aku niat wudhu apa Tu itu masalah niat wudhu lah hmm. siap jadi kalau angkat-angkat tu -angkat, angkat ni kalau memang tak ada tak ada hadas kita niat angkat hadas tak sah niat tu rugi dia situ rugi kat situ itu bahalah buat niat-niat dulu pergi sebut Pak Angkat dia ada orang tanya buat apa Allah Rasulullah. Oh buat tu lah Itu ada sebut kat mana buat tu Ada orang kata Kalau istihadah Dia tak boleh niat wuduk Dia kena niat uh, Untuk mengharuskan solat Itu pun Tak ada kawan itu saja. je dah kita Kedah kita ni cukup dengan nawaitul kalau orang perempuan istiadah, salisul baul. Dia memang tak boleh niat arafah al-hadas ni. Pasal hadas dia bukan boleh angkat. Pasal dia sentiasa kencing. Dan sentiasa kalau istiadah, darah dia sentiasa duduk keluar. Arafah al-hadas tak boleh. Jadi memang kena niat ni apa? Niat dia niat wudu lah. Pasal dia tak boleh arafah al-hadas. Niat nawaitul wudu'a, nawaitul fardul wudu'i, nawaitul ada al-wudu'. Uh, ah tu, tu niat wudu. Wudu perlu kan dah sebut wuduk tu nawaitul wudhu li ibahati fardhi solah, li istibahati fardhi solah. Ya. Kalau saya ingat Duk ngaji yang kita kita asyarah hasiah Duk ngaji kita lain dulu pun tak sebut kata wajib Meniak wuduk dengan ada kait belakang li istibahati fardhi solah. Nah, nawaitul wudhu siap. Itu ni niat terbaik kali dalam semua niat-niat kalau masalah wuduk, nawai tu wuduk. Mandi tak ada masalah langsung. Saja aku mandi wajib, siap. Yang tu selesai. Saja aku angkat adab besar pun selesai. Apa saja masalah dalam masalah mandi wajib, selesai. Selesai. Hmm. Sebut tu pasal ada orang uh, dia ada benda-benda yang dihurai bila detail sikit tu. Ah, kelang kabut mengkau no, kan pasal ada benda yang tak wajib dia kata wajib hmm. Baik jadi tang dia kata wailan nawabihi rafun hadas maksudnya boleh dia berniat dengan rafun hadas pasal memang dia ada hadas jadi kalau tak ada hadas dia niat rafun hadas tak sah dengan niat rafun hadas jadi nak niat apa niat wuduklah betul kalau ada hadas dia niat wuduk dia lagilah memang boleh Pasal niat wuduk ni Waktu ada hadas pun dia niat wuduk boleh. Waktu tak ada hadas pun dia, niat wuduk boleh. Ha nantulah. Satu niat ga umum, niat saja ke wuduk dalam sana tu, niat niat besar tu. Pasal dia boleh sahkan semua keadaan dalam keadaan kita berwuduk. Orang ada wuduk, orang tak ada wuduk, orang isi hadas ke. Orang yang kecil tak putus ke selisul baul ke satu rih ataupun kentut tak putus ni ke. Dengan niat wuduk tu sah semua, sah semua. Tapi kalau niat angka hadas Uh, sedangkan ada hadas yang terangkat macam orang salisul baul salisul rih uh, salisul mazi and, atau orang perempuan yang sihadah menjadi yang ni hadas dia panjang mana boleh rafa'ul hadas dia hanya boleh uduk aja ya balik masalah niat sikitlah tu pasal hmm. nak combine antara bab mandi dengan nak niat tu ya ya ila nawabihi al hadasil asghar ya au nah wa huwa tawassumpamanya sumpama rafa' hadas tadi itu yang terbaik nawaitul wudu baik pasal apa disuruh niat wudu ni khurujan min khilafi mujibihi kerana nak keluar min ajlih tu kerana nak keluar daripada khilaf uh, khilafi mujibihi orang yang memperwajibkan dia uh, niat wudu uh, niat wudu atau niat raful hadas niat mazkur. Uh, mujibihi alqaili yang orang yang mujib ni yang berkata ia bi adamil yang dikata tak masuk. tak masuk apa? Kalau kita tak niat wuduk nanti mandi hukum tak ada wuduk walaupun dalam tu ada perbuatan wuduk. Ada kau yang kata tu. Jadi wuduk dia mesti ada niat wuduk barulah hasil wuduk taklah dengan hanya mandi walaupun ada kita bercara juga dulu orang-orang mandi dulu kalau dia mandi dengan cukup syarat walaupun dia tidak nak wuduk hasil mandi hasil wuduk ada babnya tu Kamu tak faham tanya lain bab tu mana tak nak dengar uh, hasil mandi hasil wuduk al asghiru yadkhulu tahta al akbar benda kecil ni boleh masuk dalam benda besar mandi dah ada besar ada kecil masuk sekali lah eh? terangkat jugalah ada kecil pasal dah angkat ada besar Cuma dia ada syarat lepas antaranya janganlah ada benda yang terbuat benda yang membatal setelah terbasuh empat-empat empat anggota wuduk. Pasal hukum wudu lah terangkat kat situ. Kalau buat juga ada benda yang boleh membatal maka wuduk batal lepas wuduk. Lepas mandi kena wuduk lain. Kena wuduk lain. Uh, kalau katalah memang tak buat benda yang membatalkan wuduk, habis saja wuduk, habis saja mandi, Habisnya mandi adakah perlu berwuduk? Ha yang ada ulama tafsir tu. Kaedah kita jumhur sebut sekalipun dia tak ambil wuduk tapi ada anggota yang terbasuh, antaranya anggota wuduk dan dengan syarat bila terbasuh anggota wuduk yang empat tu janganlah dia buat benda yang membatalkan wuduk dia apa-apa selepas itu. Ha, selepas selesai je mandi selesai dengan wuduk sekali. Two in one. By package. Mandi dapat wuduk sekali. Tapi ada ulama' kata tak. Nak wuduk mesti ada niat khas wuduk. Baru hasil wuduk. Tanpa niat wuduk tak hasil wuduk. Mereka hasil mandi saja. Jadi tu yang khilaf. Uh, Man'a uh, mimujibihi al-qail bi'adabil indiraji. Dia kata tak masuk. Tak masuk apa? Tak masuk niat wuduk dalam niat mandi. Niat mandi dapat mandi saja. Wuduk tak masuk sekali. Kalau ikut. Kaedah kita asal Kalau dah niat mandi wajib Niat angka adab besar Bila niat yang mana besar Tentulah yang kecil masuk sekali Cuma dia taklah mutlak Bahkan dia kait dengan kata Jika terbasuh Jika telah terbasuh ke empat-empat empat Anggota wuduk Walaupun dia tak niat wuduk Tapi dia ada memang niat mandi Bila dah terbasuh empat-empat empat, itu syarat dia Jangan buat perkara yang membatalkan wuduk Selepas daripada Keempat-empat anggota wuduk tersebut Terbasuh Terbasah Dibasahi air, -air. Hmm. Itu antara syarat dia Untuk kekalkan wuduk Dan dengan mandi wajib Wuduk hasil sekali Lazimahul ya. wuduk Uh, mana indraj walau ada sah irtifai janabah baik jikalau ahdasa ba'd irtifai janabati da'il wudu wajib wudu murattaban bin niyati tu murattaban bin niyah Ini disebut ni inilah dia jikalau ahdasa kalau berhadas seseorang faham ni badas ni Itulah hadas tak sebut besar kecil, ada tu ada kecil. Hmm. Kalau ada besar tak sebut hadas saja, bahkan dia kena sebut ada besar. Kena sebut ada akbar, baru oh, jadi hadas besar. Sebut hadas, awak ada hadas, murad dia mesti ada kecil. Nah, hmm. yang ni pun ada istilah-istilah itlak, itlak, itlak kan sebut sesuatu tanpa ada kait yang iza utliqa unsuri fa ilaih. Jadi bila sebut kata hadas ni ada apa? Tak sebut ada besar ada kecil. Ada tu ada kecil. Masa ada besar masih kait sebut ada besar jadi ada besar. Kalau sebut lau ada rajulu masa ada satu ada kecil. Itu istilah apa dia dipanggil? Itlaq. Sebut syai. Di zikru syai ala itlaqi. Jadi pamuh tamalun ala itlaqi. Jadi ikhtimal atas tak ni Maksudnya sebut itlaq ni, selalunya kait pergi mana maksud mana. Uh, uruf adalah dibicarakan itu. Hmm, itulah, itulah. Jadi disebut ada ni ada kecil, bukan ada besar. Hmm, sikit lagi nak sebut Nak faham istilah tu lah. Kalau Allah Subhanahu hmm. Kalau sesuatu benda yang ada kait sesuatu untuk membezakan antara satu hukum dengan satu hukum lain, Uh, kalau di itlak tak disebutkan koid maka ini adalah berlaku pada hukum asal dia yang biasanya istimewa uruf pakai uh, dia ada kena koidnya tu uh, apa sebut contoh uh, dah besar kalau kita sebut tajwid pun mudah apa uh, ni hukum apa ni dia kata izhar uh, izhar apa izhar halki ke izhar Cepawi? izhar halki lah kata dia. kenapa tak sebut izhar halki uh, kata dah, dah itlak Sebut Izhar tu, Izhar Halki uh, Kalau nak sebut Izhar Syafawi, mesti sebut Izhar Syafawi. Baru dia akan pergi pada makna Izhar Syafawi. Kalau sekali nak sebut Izhar, jawapan tu maksudnya adalah Izhar, Izhar Halki, bukan Izhar Syafawi. Uh, yang tu nak sebut apa tu? Tentang masalah, uh, itelak. Sebut itelak. Tadi sebut Adas, maksudnya ada kecil. Haa. Uh, kalau sebut ada besar, mesti sebut ada besar. Ha, besar tu kena sebut. Kalau sebut ada, saja ada kecil. Jadi kalau sebut tadi tu, uh, izahar, izhar izahar halki. Bukan izahar syafawi. Abu tak lagi, izahar mutlak. Itu tak ada dengan juta sikit. Hanya sebut-sebut. Lambung-lambung isu macam tu. Ini izahar apa? Izahar. Fid dunia wal akhirah. Kenapa tak dengar? Fi dunia. Fi dunia. Dunia mati jumpa ya. Kali dia ramal guna tu. Apa-apa pasal -apa, baca? Tak dengar. Sinwanin wa ghairu sinwan. Kenapa tak dengung itu? Bunyan Bunyanin Kenapa tak dengung? Bunyan Rabbana atina fid dun Fid Kenapa tak macam fid Macam apa? Izhar Salah Izhar salah Izhar Macam apa? Tak betul? Apa jawab betul? Izhar mutlaq Ha, izhar tu. Tak. Sebut itulah izhar, maksudnya izhar al-ki. Ha, sebut izhar. Kena jawapan betul, kena izhar mutlaq. Ha, tak pernah ngaji izhar mutlaq, tahu tak? Ini ngaji lain. Ini tajwid tu. nyambi nyambi. Nak ajar ya istilah. Ni apa kau ni? Kol-kolah. Kul, Kul huwa Allahu ahada. Apa ni hukum? Kol-kolah. Tak betul. Kena sebut kol-kolah kubrah. Lam yalida wa lam yulad. Lam yalida apa hukum? Qala Qala. Okey. Hmm. Wa lam yulada apa hukum? Qala Tak betul. Kena sebut Qala Qala. Qal Qala kubro. Ada itila' dan tak itila'. Hmm. Bujang aja janda'. Eh, bujang aja janda'. Bujang'. Kalau ada duda tu dia sebut ambujang, ha, bujang. Tak boleh. Tak boleh. Walaupun sini memang bujang tu, tak ada bini ya. dah bercerai bujang. Ha bujang uti, ni bujang butik. Kalau bujang duda kena sebut saya bujang duda. Ha. Tak pun bujang bini. Bujang bini mati. Ha dia kena kait punya tu. Dia tak boleh bujang saja. Bujang tak pun dia bujang muhsan. Ni bujang wayar muhsan. Tak faham tobat dengan jelek. <laughs> saya lama tak ulang orang kata tobat dengan jelek ni. Ha lani ni nak kerap sebut nak refresh balik yang lama ni. <laughs> ha, apa cerita? <laughs> Dulu saya kalau kerja boleh boleh kira saya sebut tobat dengan jelek ni. Satu hari kadang kat 30 40 kali sebut. Kena satu kuliah awal saya sebut tobat dengan jelek. Tobat dengan jelek. Hmm. Dah tak faham. Skru, ha? <laughs> Apa macam tu adik beradik tu kan. Masa memang dah tak faham. O, tu, kena tobat kan dia. Tobat, menyesal tu. So, ya, aku tak nak belajar pun. Ha, menyesal dia atas bodoh dulu. Ngaji lain. O, tu saya mengaji lama dah. Macam tak mengaji. Ya, tu dah lama dah. Tak macam tak nak belajar. Engkau bukan mengaji pun tidur. Oh, siapa tu? Eh, orang sini tidur. Orang Afrika sana. Tak rasa pula dia tidur. Hmm, tak rasa bagus je. Eh. Tegur terang-terang tu, marah pula. Dia tegur orang itu senyum sendiri. Jadi <If> okay. dia. Nyambil, nyambil itu. Nyambil. Okey, situ dulu. Uh, jadi yang asal nak sebut, Lau Ahdasa. Sarah situ je baru. Tak Masalah tak boleh baca lagi. Ahdasa. Hadasa. Lau Ahdasa ni, eh, Hadasan Asgara. Tu pun main mana takdir tak ada kalam tu. Itulah kawan yang ada takdir tu. Lau Ahdasa ni tak sebut apa-apa, Ustaz Kecik? Ahdasa Hadasan Asgara. Hmm. Mesti ya. Mana tahu eh. Itulah orang nak ajak itlak tu. Dia kata tobat dengan jenis lain tu. Dia ajak tu kan? Eh. Eh. Kalau tak pandai Itu yang bodoh tak faham-faham tu. Mesti apa? Yang orang ajak tak faham dia dengar. Takat baca boleh baca. Tapi nak baca dengan syarah macam tu. Dengan takdir kalamnya macam tu. Dia kena berhati. Oh, boleh tak kalam, takdir kalamnya macam tu. Dia tak, tak boleh. Dobit je pun boleh dobit. Tak ada dobit tak boleh baca. Tak boleh tak. Dia tak ada dobit. Baca boleh takdir. Oh tu teror tu. Maksudnya dah macam darah lagi nak takdir kalau anu buru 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 buru. -buru. Kalau tengok dobit ah ha, dobit macam ni. Hadasan asqara Ustaz Mat kata ada hadasan asqara mampu mutlak kena takdir pasal mana ni. Maksudnya lagi okay, belum ni. Itu baru wow, tahap tahap dobit belum tahap matang ni. Walau ah dasar ba'dar tifa'i janabatin Uh, Ba'da jana Ba'da jana Bati wudu'i Macam ni semua tu Jikalau dia berhadas selepas daripada Terangkat hukum jana bah Anggota-anggota wudu Macam mana nak faham tu uh, Masalah dia buat tu lah Anggota wudhu empat tu Muka, tangan, kepala Kaki Bila nak mandi wajib Yang tu pun memang wajib pas tu Tapi dia special tang dia Anggota a'da'il wudu' Jadi bila dah ang ad wudu ni terangkat. Maksudnya dah terbasah, dah terbasuh, dah niat mandi wajib, muka, kepala, tangan, kaki dah kena air. Lepas tu ah dasa. Jadi ada kecil lah. Ada kecil maksudnya dia kentut, dia kencing, dia berak, sentuh kemaluan, sentuh kubul dubur yang boleh batal wudu. Ah uh, tu maksud ah dasar ni. Apa hukum? lazimahul wudu muratiban murataban lazim akan dia oleh wudu murataban yang ditartibkan akan dia uh, wudu wudu, wudu biniat biniat biniatil khassah ataupun biniatil uh, mujarradah anil ghusli dengan niat yang terasing daripada daripada mandi Maksudnya dia kena niat wuduk lain daripada mandi dia tadi. Yang mandi dia memang dah ada wuduk. Kalau ikut dah boleh masuk dah wuduk sekali. Tapi bila dia ahdasa ba'da irtifa'i janabati adha'il wuduk. Macam mana boleh irtifa' dengan terbasahnya anggota empat tu. Bila dia terbasah. Uh, wuduk betul buat benda yang batalkan wuduk uh, ha, kena wuduk lain lazimahul wudu murattaban bin niat maksudnya kena niat lain hmm. bahasa kitab macam ni satu kadang ada orang dia nak cari macam kita sebut tu Ah, ha, mandi ni tinggal empat anggota empat anggota ni ha, jangan basuh dulu basuh kena kemudian lepas tu buat last kali baru basuh empat anggota ha, antara hanya kepala dia nak jumpa dalam kitab macam tu tu buat kata dia baru boleh buat rujuk yang ni rujukan macam ni macam mana siapa yang faham Nah, memang faham macam ni lah. Kata dalam kitab macam ni lah. Tapi nak hurai dia tu, dengar yang sebut tu. Ha. Satu, ulama' dah hurai macam ni pun tak faham lagi. Saya hurai pun tak faham lagi. Dia yang taubat dengan je lain tu. Ha, apa kali dah ni? Ni pun kat tujuh kali dah saya sebut taubat dengan je lain. Ha, yang taubat dengan je lain tu. Baca kitab boleh boleh baca. Nak faham belum tentu boleh faham. Ha. Tak cahaya try baca kitab jawi tak? Baca kitab Shadok Otoni, Syedok Palembang. Baca apa? Aqidatun Najin. Baca Furuk Masail. Tambah kitab yang paron paron Kashful Lisam. Apa baca tak? Kita tak jauh yang tu. Baca Baca boleh. Faham tak boleh? Lagi kira try Baca boleh. Faham tak boleh? Siapa? Oh, nak faham ni tu semua alat tu baca. Berwuduk ya berhadap oh, dia punya bahasa tu cukup lah untuk memahamkan apa yang sepatutnya dia boleh duduk dalam situasi mana tu bahasa dia tu dah lengkap lah. ha, yang tu yang kalau tak ada pengalaman baca kita jawi walaupun baca kita jawi bahasa ibunda tak faham bahasa ibunda hmm, sikit lah hmm. Itu tu ada orang kata ngaji Arab boleh fahamnya kita jawi ha, betul baca yang orang oh, tahu <laughs> dia ada kena ada experience ni ada orang teror memang ngaji besar. Ah oh, suka nak nak belaki orang tapi nak kata bila tak biasa ngaji jawi. Dia nak baca jawi tu dia nak baca macam tutup guru yang memang baca kita jawi dan ngaji kita jawi dan baca kita jawi. Dia tak sama macam orang yang ngaji Arab. Dia memang orang Melayu tapi bila baca kita jawi dia tak sama macam orang yang memang ngaji kita jawi. Lain. Hmm. Tapi asas nak faham ni memang rujuk Arab. Hmm. Bila faham kita Arab Uh, bila tak pernah lalu kita jawi bila dia hurai nanti uh, dengar orang cerita hak Arab tu macam benda baru padahal yang tu dah ada dalam kitab jawi uh, satu kena lalu dekat ke kitab jawi ni pasal kitab jawi ni kitab yang ulama kita dah pakai lama dulu lah bahasa dia dah sebut dah orang tua tua kita dah biasa dengar istilah-istilah tu kalau kita tak pernah dengar kitab jawi ni baca kitab Arab bila kita terjemah bahasa Melayu kita akan guna bahasa kita bahasa kita akan jadi pelik bahasa kita tak dipakai dalam kita kita jauhi dulu tentu ha. kita jauhi dengan ngaji juga hmm. tapi kalau baca kitab Arab sekali pun tapi saya syarah tu dalam bentuk dengan kitab jawi apa ngaji dapat kaya dapat dua apa dia ngaji kitab Arab tak pernah ngaji kitab jawi tapi baca kitab jawi boleh faham ha tu special tu special tapi nak dapat cari orang macam tu susah sikit. Tak ramai lah. tuk guru kita yang ajar orang macam tu tu. Ada lagi bukan tak ada. Ada. Tapi tak ramai lah. Dia baca kita Arab. Tapi dalam kita Arab kita dengan dia tu kaya dah daripada belajar kita jawi. Tak payah baca kita jawi tak apa dah. Boleh faham dah. Pasal usluk dia baca dan dia terjemah tu betul-betul pakai kita jawi. Kita dah tahu dah, bahasa dia macam ni, macam ni, dia pun cerita dah, ni na'at, ni atuh, ni badal, ha, ni mutadak ni khobar ni syarat jawab syarat baca kita Arab tu dalam kitab jawi nanti kita baca ha, lah, dia siap lah siap lah tu hmm. habis patah hudu ma'atifa itu dulu Allah soalan Hmm. sentuh air. Sentuh air. Kan dia tak ada anggota wuduk yang khas dia kan. Tak tertib. Sentuh air tu yang kalau pergi sungai, pijak-pijak kaki, pijak air dah kan. Jangan pergi sungai pergi cedok air sungai lu. Masuk-masuk sungai air laut, apa lu? Kaki dulu capai air ke tak? Sentuh saja kaki tu aku mana wajib. Oh, lah. Kalau jenis kolah ni, kaki kaki belakang kan. Kolah apa dulu? Tangan dulu lah. Uh, aku mandi apa lah juga kan, kan. Kalau paip tanganlah dulu kan. Kalau paip kaki tu buka-buka kaki dah basah lah. Kalau atas kepala bu ha, bila yang tu nanti wuduk je eh, habis eh. Jadi wuduk dia batal lah awal-awal ni pasal apa? Kepala dah basah, muka dah basah, tangan dah basah. Baru nak izalatul qazar tu, buang kotor tu. Ha, uh, habislah wuduk tak ada dah. Eh. Ha, kalau kita ambil dah izalah tu qadar tu ambil wuduk lain pula. Ha kan dah batal tu. Ambil wuduk lain pula. Ha tu tu tak buat benda batal lah, tak sentuh dah benda-benda yang sulit-sulit tu. Ha habis wuduk, habis wuduk. Habis mandi, wuduk siap. Wuduk siap. Jadi asal tanya soalan wuduk eh, niat wadah besar tu bila? Sentuh air pertama mula-mula tu. Bukan waktu izalah tu qadar, sentuh air mula-mula. Sentuh tu saya, saya buat tasbih dia lah. Sungai, laut, kolah, Shower. shower. Hmm. Itu panggil shower kan? Panggil shower kan lah tak? Lagi? Okay? Lain? Itu uduk pula. Selepas niat ke dalam sebelum niat. Sebelum niat ke. Niat apa? Niat mandi yang mana wajib Wujud ni yang dia tuntut sunat ni. Dah niat mandi wajib dengan sentuh air baru wuduk tu. Yeah. Dah wuduk pun sama ada niat wuduk ataupun tak niat apa-apa pun. Wuduk tu dah angkat lah. Maksudnya, wuduk tu hasil. Wuduk tu hasil. Walaupun dia tak niat wuduk. Ha. ha. Cuma, niat juga. Pasal nak keluar khilaf, ada ulama' yang kata, kena niat juga wuduk. Tambah memang, kita memang ada kecil memang ada lah. Kan? Uh, dalam wuduk tu. Nak jadi tasbir, tidur, duduk. Keluar mani, tak ada batal wuduk tu wali mana tak tahulah kalau pondok ni ada kan kalau ada saya nak pergi 10 ringgit pernah berlaku tanya cerita saya saya pergi 10 ringgit saya beriman je hampa memang cakap benar eh, bagi kalau agak murah saya bagi 100 lah tidur dan kalau duduk ada wuduk wuduk mimpi jadi ada besar ha, ada besar kena mandi tapi wuduk tak batal ha, tak faham tanya lain wuduk eh, tobat dengan lain tak faham tu saya bagi 100 ringgit kalau hamba minta lagi saya tanya hangpa tak faham apa punya minta RM100 punya tak faham dia ma <laughs> malam ya amat jadi sebab mandi wajib tu kata dia esok ah ustaz mak kata bagi RM100 saya minta ustaz malam tadi saya mimpi, mimpi nak RM100 apa ustaz kata kalau mimpi keluar mani RM100 kamu tidur macam mana tidur lah. kau faham tak faham ni Tolong gaji, tidur aku nak RM100 bukan macam kau tu Tidur duduk tu. Tidur duduk pun ada wuduk tak? Tak ada wuduk. Eh dah lah tidur tak ada wuduk. Lepas tu tidur baring pula. Ngeret. Lepas tu keluar mani nak minta seratus ringgit. Aku minta kau dua ratus ringgit boleh? Eh. Sikit usik itu lah. Eh. Apa cerita ni? Ha, ah, cerita pun. Oh lagi oh, faham masalah tu. Jadi niat wuduk ni mesti lepas kita sentuh air aku mandi hadap besar kerana Allah Taala. Aku mandi wajib. niat niat mutabarah tu lah. Ha, Wudu, wudu tu. Katalah pasal cuma dulu. Ah ha, wuduk tu. Kalau nak wuduk situ pun wudu ah Kalau nak wuduk tu, aku wuduk kat Allah Taala. Cukup. Oh itu wudu lillah Taala. Kalau nak niat nawa itu sunat tul ghusli pun masa antara sunat tu wuduk kan. Yeah. Ha, ah asal aku ha, ha buat perbuatan wudu itibak alai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sah juga niat begitu. Tu istilah itibak alai Nabi sallallahu alaihi wasallam tu maksudnya sudah wuduk lah tu jangan ni cuci tangan aku cuci tangan sunat wuduk Allah. Kan, eh, sunat wuduk ah. Kan. Sunat mandi. Ah sunat mandi Allah. Kan, sunat mandikan Allah. Sunat mandi, tak. Ittiba'il nabi sallallahu kan. alaihi wasallam. Ittiba'il nabi. Ittiba' Saya ajar tu kaifiat yang saya sendiri amalkan tu, saya tu buat tu. Saya ngaji dah dulu, tapi bila susah sunat Allah. Oh, kan, sunat Allah. Kan, <laughs> Dia tak masuk hati tak masuk tapi ittiba' oh ittiba' lah, ni namanya. Uh, sunat tu maksudnya hukum sunat tu nak ikut nabi tu sunat tu itibak tu sunat nabi muntabak tu betul kan niat lagi okay. satu ni sebab ni satu wuduk ni tu wuduk yang saya sebut sebelum nak tidur ke sebelum kita nampak sebelum tidur hmm. ataupun nak makan ataupun sama juga sama juga prinsip dia kalau nak ambil wuduk pun mesti tu ayo dulu katalah kita ada junub ni nak tidur nak mesti ambil wuduk tak Ha, habis wuduk tu kena ya dulu tak? Ha, sentuh air tu aku mandi wajib, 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 wajib kena orang taklah. Wuduk air kan, tu. Hello. So. Jadi tak cuci kotor lagi lah. tapi bangun tidur, dah tidur orang tidur barik. Memang batal lah wuduk. Jadi, jadi cuci kotor. Jadi teruskan je lah niat. Ha, teruskan je lah mandi pasal tak perlu niat lain. Pasal dengan tidur tu tak perlu ada niat lain. apa sebut? So, tu terus mandi bila nak dapat wuduk, ha, kena ambil wuduk lain lah sama ada dalam mandi tu ambil uduk bangun-bangun-bangun tu cuci kotor ambil uduk aku udukkan Allah Ta'ala ha, uduk selesai dengan mandi semua siap siap tu siap sekali jangan buat benda batal setelah beruduk itu ya kalau sentuh juga ha, lepas uduk eh lah. lepas tu ambil uduk lain selesai dengan mandi boleh juga ataupun mandi bagi siap lepas tu ambil uduk pula selepas mandi dan niat uduk lah aku uduk Allah Ta'ala Lagi. Okay. Besar waktu tu tu nak faham tu. Baca kitab kan susah nak faham. Saya ngaji pun ada benda susah tu. Bila dengar tok guru cerita, oh, senang je macam tu. Dengar ada cerita tu faham. Apa saya tak tahu. Saya ngaji macam tu. Baca kitab tak faham. Dengar ada cerita tu faham. Oh. Jatuh ke? Oh. Ha, oh, dengar dia cerita tu faham. Baca pun faham. Murat itu apa faham? Oh, hmm, baca. Kadang kita pun tak apa nak dia baca sangat. Kalau kita dah champion tak apa. Kita dengar dia hurai tu betul tak? Betul. Oh, hmm. itu yang sebelum ngaji telah ah dulu. Ngaji tengok elak kita elok. Dah habis ngaji tengok baca kitab balik. Boleh faham balik tak lah macam mana ngaji lagi? Hmm. kalau memang boleh ada upaya macam tu. Sebelum ngaji tu nak baca dulu. Faham dah. Dengar isyarah sama tak? Ui. Sama. Sama. Alhamdulillah. Sama. Tak silap, tak jatuh langsung. Tambah kita menyaji tu. Hak kita baca tu, yang kita dah telah -ah tu. Dengan apa dari syarah tu. Tak ingat ruang kata tu, saya buat ada. Punya tu ada dulu, menyaji kan. Memang dia ajar macam tu kan. Kita dah menyaji, baca dah. Tapi makan masa ha? nak boleh macam tu pun. Bukan dua, tiga hari, weh. <laughs> boleh baca kitab dah apa-apa, apa-apa, apa-apa. Ha, kita buat macam mana tatib dia ajar tu. Baca baca lah. Baca Muguni ke apa, baca tu Wahab ke. Baik Pekah dia, baik Nahu dia, dia baca tak sauh ke apa dia baca tambah kalau kita dah ada pengalamannya tu kita dah baca tadi. malam ni dia dah agak mesti dia sebut bab ni baca ni mesti dia sebut bab ni saya boleh agak lah dulu kalau dulu baca ni baca ni malam ni mesti, dia sebut tak kalau memang tu memang apa kita telah ah, tu kita tengok tu apa kita expect tu dia cakap tu memang dia cakap tu oh, best Amor. baca tu naz bagus topat dengan Tok guru best Best. Ini cuba bawa, bawa tangan ni Tangan ni tunjuk ni kitab ni Yang kita baca tadi ni, ni, ni. Word by word Oh terdengar Oh best Wallahualam Oh best. Tepat baca tu Baca lagi Esok ngaji lagi Tengok Semak balik ah, tu kan kita tak tidur Dan Ngaji tu bukan saja Semak apa dia baca Kita semak apa yang kita dah baca Dengan apa yang kita faham Dengan apa yang dia baca Apa yang dia, baca, apa yang dia faham saya memang buat itu tu. Satu saya berani cakap itu. Masa saya ngaji itu. Oh. Ha, dah lama macam tu pula, kita dah lalu pula, dah memang dah pure lah. Badan letih pula, saya akan macam ni eh. Sebelum dia baca, saya baca dah dulu. Dan tak dan telah. Dia buka kitab, dia buka dimah tu, saya dah tengok lah. Ini saya cerita saya kan ni tengah-tengah Cerita. Betul pun. Letih siap malam bagi petang. Maghrib lah tu, ngaji tak baca jalan lain lah. Eh. Dia baru nak baca kitab Saya dah macam ni lah Tapi saya dah tengok lah Bila dah Banyak aktiviti tu, Tak perlu lah Tak perlu macam dulu Ah, masa tengah segar tu tak ada apa Fuh, macam tu aja. seronok tunggu esok pagi tu tak sabar tu nak kitab yang kita dah telah tu. Buka, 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 buka pagi tengok. Fuh, tu baca tu dia baca Kadang-kadang kita nak tunggu dia syarah tu. Allah, tak syarah pula. Tapi kita dah tengok lah. Tapi oh, baca petik dah. Oh, tutup. Buka kita lain pula. Allah, tak syarah pula bagi ni. Awak tak syarah. Syarah lah. Kita nak dengar syarah dia tu. Kita expect tu sama. Dengan dia nak syarah tu. Sebab kita dah haji lama dengan dia lah. Kita tahu dia nak syarah. Jumpa ni, mesti dia syarah ni. Jumpa ni, mesti dia syarah ni. Saya kita dah tahu banget dia. Macam tu. Apa saya ni? Ha, saya mengaji dengan Allah Pak macam tu Tu saya boleh tiru bahasa dia Tak tahu deh <gulau> Kalau saya baca kitab lama-lama saya yang saya dobek tu Saya boleh tiru baca sepijik se kalimah dia sebut tu ha. Saya memang mengaji macam tu dulu ha. Apa nak buat tak buat Apalah. masing-masing ya. Ha. Alamai sallallahu alaihi wa sallam Okay Sebelah sana dah dia orang mari ni macam agak sikit